tak boleh dinafikan, kadang-kadang kita tengok dalam bil, saya juga pengguna hospital swasta sekali-sekala, dan saya tengok kadang-kadang item yang tidak dikawal selia, hospital supplies, whether it's gloves, whether it's non-surgical punya items, yang harganya saya sebagai layman pun rasa macam tak berapa masuk akal lah. Dan itu saya yang ada minat nak baca bil, itemized bil. Banyak pengguna dalam keadaan stres, dalam keadaan kesusahan dan kesakitan, dia tak ada masa untuk baca benda tu, nak debate benda tu, just nak settle secepat yang mungkin. So, tidakkah hospital swasta should take some responsibility for this? Assalamualaikum, selamat datang ke episod 146 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Saya KJ. Selepas ni kita ada beberapa tetamu nak kupas satu topik penting yang saya rasa ramai pendengar pun memang tertunggu-tunggu, sedikit kupasan tentang topik besar untuk rakyat Malaysia. Cuma sebelum kita pergi ke tetamu kita, mungkin ada satu dua topik yang perlu kita sentuh terlebih dahulu. Salah satunya ialah berkaitan dengan satu isu panas yang mana kupasan kita pada episod lepas telah mengundang sedikit kritikan kerana pada waktu itu kita ini berkenaan dengan kes dan siasatan SPRM berkaitan dengan Datuk Seri Ismail Sabri PM9 dan juga beberapa pegawai-pegawai beliau, yang mana pada ketika itu belum ada pengesahan berapa banyak jumlah kewangan jumlah wang yang dijumpa. Cuma sehari selepas recording kita keluar, mungkin sebab recording kita. No, maybe, I don't know. Kalau kita tak nak claim itu pun, tetapi telah dijelaskan dan ditunjukkan dan ditayangkan satu jumlah yang begitu besar. Dan kita akan ulas tentang perkara itu terlebih dahulu. Cuma dalam beberapa kritikan yang saya dihantar, yang saya baca, membuat saya fikirlah, kadang-kadang dalam kita buat podcast KS ni, apa pun posisi kita, sentiasa diadili dan dihakimi oleh beberapa penonton. Ada yang nak tengok kita dengan satu cara, ada nak tengok kita dengan cara yang lain. Dan saya tertarik je untuk reflect. Kadang-kadang bila kita buat podcast ni, orang anggap kita adalah nak kena jadi neutral, dan cara membuktikan neutrality itu adalah untuk komen tentang satu isu dengan keras ataupun dengan deras, attacking. So I felt like I don't think we attack much anyway. Right? Saya tak rasa kita menyerang mana-mana pihak bila apa berlaku pun, tetapi bila sesuatu perkara itu berlaku dengan orang yang terkait dengan kita, as an association, they expect a certain amount of performance in terms of how we comment about that. Robustness in terms of the ulasan lah, saya rasa. I think kita boleh take on that criticism positively, KJ, dan kita akan bincang tentang kes SPRM ni sekejap lagi. Kedua ialah, it's hard to prove this neutrality when you're always chasing, because people already associate. Kata okay, kalau this group mesti diorang tak tangkap, so you're always chasing something. Tapi yang lebih penting untuk tatapan ataupun pertimbangan pendengar yang betul-betul nak dengar pandangan kita ialah, I think there is a difference between objectivity and bias. Saya tak rasa KJ dengan saya pernah sekali-kali mengatakan kita tak ada bias. Everyone has bias. Everyone has a bias. And the best podcast and the best media houses, Syaril tahu kan di UK spektrum surat khabar. Sekarang ni memang tak ada siapa baca surat khabar lah, tapi when you are there, kita tahu Telegraph di kanan, Times, lepas tu Independent, lepas tu Observer, Guardian or whatever, kan, memang ada bias je. Dan banyak personality media pun membawa bias mereka sendiri. But I think we have to be objective. So mungkin dalam cara kita menyampaikan, saya ambil kritikan tu dengan positif kalau ada kritikan yang legitimate, di mana kalau kita nak ulas suatu perkara, saya harap orang boleh tengok memang kita objektif, because I don't think walaupun kita boleh improve, saya tak rasa yang kita hanya pukul satu pihak. Dan malah kritikan yang kadang-kadang kita dapat membuktikan bahawa kita punya objektiviti tu membawa masalah sikit pada kita je. Sebab ada satu pihak yang akan kata kita patut mengkritik kerajaan yang lebih kuat. Oh, KJ dengan Syaril ni dah termakan budi, ataupun KJ dengan Syaril ni dah mula jilat. Pun ada kritikan tu. Tapi yang belah
kuat sangat Pakatan Harapan ataupun Madani ni akan kata kita ni adalah ejen Perikatan Nasional. Tapi bila kita explain URA contoh sebagai contoh, Urban Renewal Act, ada yang kata guna penjelasan dia orang yang dibuat di KS. So mungkin ini kehidupan kita dan nasib kita di mana semua pihak akan pukul. Dan saya ambil itu, saya rasa ada benda yang legit dalam kritikan, tapi ada juga benda yang kita kena tolak tepi lah. Ya, tak apalah, itu biasa dalam dunia podcast. Ada yang juga ambil sebagai contoh bilangan orang yang tengok podcast kita. Ada yang kata dulu 200,000, sekarang dah 100,000. Saya check yang last podcast kita dah hampir 180,000 dah. So dia pasang surut lah. Bila orang kata kita dah tak guna 100,000, dia tiba-tiba naik hampir 200,000 balik. So dunia macam tu kan. You can never win, right? I mean, we do the podcast, we believe in our product, dan macam Syaril kata, of course we have our own view, kita ada bias masing-masing, tapi kita cuba sebaik mungkin bagi pandangan yang objektif. And that some very superficial level, ada yang kata KJ belah ini, Syaril lebih neutral, ada yang kata Syaril lebih ke sini, KJ lebih kepada sini. Kita tak pernah premeditate benda ni. This is exactly what we feel, dan saya rasa kita tak pernah unfair lah kepada siapa-siapa. Dan sebagai contoh untuk kes SPRM ni, kadang-kadang bila kita cakap sebelum perkembangan itu berlaku. Itu pun adalah berkaitan dengan the timeline of podcast. So sebagai contoh, kalau episod yang lepas kita kata belum ada lagi kepastian tentang angka tersebut, dan bila SPRM, Datuk Seri Azam Baki dan pengurusan tertinggi SPRM buat PC tersebut, maka kita sahkanlah bahawa itu adalah sejumlah wang dan juga sejumlah aset, sama ada dalam barang kemas ataupun jongkong emas yang telah ditemui di sebuah safe house yang berkait dengan pegawai Ismail Sabri. So we can confirm that. Dan benda ini dah jadi serius, dan seperti mana yang disebut oleh PMX, don't prejudge, jangan mendahului proses siasatan dan juga proses mahkamah sekiranya dia pergi ke mahkamah nanti. But it looks as though this is very serious. It's very serious. Dan secara peribadi, I'm sad and upset lah. I mean, I work for him, you work for him. Ni tanpa kita tak tahu apa butiran yang kukuh, yang pasti, tapi apa yang sedia ada tu menunjukkan satu jumlah yang tak boleh explain lah. Saya rasa there is no good reason to have that amount anywhere. Sama ada ia adalah election contribution, ada yang kata ni adalah sumbangan pilihan raya, it doesn't matter lah. To have that amount is just not on. Dan perlu disiasat. And itu jawapan yang Syaril bagi itu adalah contoh yang terbaik. That's the extent that we can say. What more do you want us to pile on? Takkan kita nak condemn orang sebelum benda ni dah disiasat ataupun benda ni dah pergi ke mahkamah. Sebab ini the facts of the case. Kita kata memang serius, kita kata memang kita upset dan disappointed, dan kita nak tengok sejauh mana siasatan ni akan menghasilkan kebenaran dalam kes ini. Dan of course Datuk Seri Mail of course deserves the opportunity to defend himself. The pegawai yang kita pun kenal deserve the opportunity to defend themselves, dan kita harap bahawa semua dibuat secara telus, sebab memang benda tu ada, cash tu ada, jongkong emas tu ada. So that's what it is. Okay. Mungkin kita tak banyak masa untuk bincang banyak topik, sebab kita ada segmen selepas ini yang agak panjang lebar, yang nak bincang isu yang penting berkaitan dengan kesihatan, perkhidmatan kesihatan swasta. Tetapi kita pilih satu lah. Ada banyak isu sebenarnya. Ada Akta Perkhidmatan Parlimen, ada isu 3R yang ada kaitan dengan rival radio station. Just kidding. I mean, sebuah stesen radio swasta, banyak benda yang kita perlu unpack, tetapi saya rasa kita simpan untuk episod akan datang, sebab banyak benda yang kita kena kupas lah berkenaan dengan reaksi terhadap apa yang berlaku, rentetan daripada isu stesen radio swasta tu. Tetapi I think we've picked one lah. Kita pilih satu lah yang diumumkan. Semalam saya sempat pergi ke perasmian pengumuman ini, Malaysia Silicon Vision. Saya agak terkejut sebab dia macam agak last minute lah. Ni benda yang besar pada pandangan saya. Sebab Malaysia kini memasuki era baru. Kalau ikut Malaysia kini? Malaysia sekarang. Malaysia kini. Malaysia sekarang memasuki era yang baru dalam industri semiconductor. Ini cerita yang kita nak bincang, satu topik kita bincang. Sebab semalam
telah dimeterai satu kerjasama bernilai 250 juta US dollar antara kerajaan Malaysia dengan syarikat semiconductor multinational British yang dimiliki oleh SoftBank, iaitu syarikat ARM Holdings, ARM Holdings. ARM Holdings ni, kalau saya boleh secara ringkas mungkin ceritakan, industri semikonduktor ataupun rantaian bekalan semikonduktor yang Malaysia kita bergiat selama puluhan tahun ni adalah dalam testing and assembly. Bahasa Melayu, packaging, pembuatan. Tapi bukan pembuatan, we're not assembly. Okay. Packaging dan penilaian, testing. Penilaian sebelum benda tu lengkap lah. Ujian. So testing, assembly, packaging. Minta maaf, mungkin kita akan lepas ni cari apa istilah bahasa Melayu yang tepat. Packaging, testing, assembly itu downstream, industri ataupun kerja-kerja hiliran yang dah di hujung-hujung. Tetapi nilai yang paling besar, syarikat macam Nvidia, syarikat macam even Intel, Samsung, adalah sebenarnya dalam peringkat awal, peringkat huluan, iaitu IC design lah, bagaimana mereka bentuk chip itu sendiri. Tetapi sebelum Nvidia ke Intel ke Samsung, ada satu lagi step yang paling awal, iaitu the architecture, the seni bina of the chip sendiri. Macam mana chip itu sendiri akan direka bentuk, seni binanya majoriti besar datang daripada syarikat ARM Holdings ini. So ini percubaan Malaysia untuk adakan satu usaha sama dengan syarikat yang mendominasi peringkat paling awal dalam rantaian bekalan semikonduktor, yang mana nilainya sebenarnya lebih besar di peringkat hulu dan bukannya di peringkat hilir. Biasa terbalik kan, biasa dalam misalnya hal-hal komoditi seperti minyak ataupun sawit, kita nak masuk ke hiliran, tapi dalam semikonduktornya dia terbalik. Huluan itu lebih ada teknologi, inovasi, IP dan juga value, yang mana kita tak banyak bermain sebelum ini. Dah ada usaha-usaha yang timbul dan ini menjadi usaha yang terbaru. Secara ringkasnya KJ, yang saya faham bila mendengar ucapan PMX dan juga melalui program tersebut semalam, launch tersebut semalam, Malaysia akan telah pun membeli lesen penggunaan ARM Holdings ni, sebab yang nak guna lesen-lesen ARM ini adalah syarikat seperti Nvidia, seperti Intel dan mana-mana syarikat reka bentuk chip menggunakan seni bina ini untuk buat chip mereka sendiri. So sekarang ni Malaysia memiliki sebanyak 25 lesen, yang mana 25 lesen itulah yang boleh digunakan oleh mana-mana syarikat berpangkalan di Malaysia untuk buat reka bentuk chip. So this is the gambit. Ini adalah berapa dia? 1 billion ringgit so, lah. Dalam 100 juta per lesen lah. 100 juta ringgit per lesen. Per lesen lah. 100 million per lesen. Bayar kerajaan bayar lah. Kita yang beli. Ini bukan FDI. Kerajaan. Kita beli. Kerajaan bayar IP lah. Beli IP. So kerajaan bayar kepada ARM 100 juta untuk setiap design. Betul. Dan syarikat macam Opstar, syarikat mana-mana IC design yang berpangkalan di Malaysia yang nak buat chip untuk tujuan tertentu boleh ambil IP daripada ARM. Correct. Dan menghasilkan chip dia sendiri. Lebih kurang macam tu lah. Lebih kurang macam tu. So ni terbalik lah. Maknanya kita belanja dulu dengan harapan ini boleh mampu menarik orang untuk datang ke Malaysia dan buat IC design. Dan di situlah ada kepentingan ataupun kebaikan ekonomi yang boleh berganda. Saya nampak ini satu imajinasi yang kreatif. Mungkin yang akan kritik akan kata, why you spending 1 billion plus ringgit to buy license, dan siapa penggunanya, dan saya rasa belum ada pengguna yang confirm. Okay. So that's going to be the criticism, dan ini cabaran bagi Kementerian Ekonomi kepada MIDA, pada MITI untuk pastikan secepat mungkin there will be users lah of this ARM technology. Tapi saya suka tertarik kerana selama ini kita nak tarik FDI, kita nak tarik pelabur, kita nak tarik IC design companies, kita bagi pelepasan cukai, kita bagi ini dan itu. Ini satu cara yang baru. Kita kata okay, pelepasan cukai satu hal, you boleh handle dengan MITI dan MIDA, tapi dalam hal ini kita bawa satu perkara yang boleh you guna dan you boleh akses. Tiga perkara. Pertamanya just supaya kita supaya kita tidak menimbulkan kemarahan Dewan Bahasa dan Pustaka. Proses perakitan, pengemasan dan pengujian, iaitu OSAT, Outsourced Semiconductor Assembly and Test. Perakitan, pengemasan, packaging dan pengujian, testing. So that's it. So itulah yang terbaik.
bahasa jiwa bangsa. Yang kedua, ini poin lebih kepada poin pentadbiran sebelum saya pergi kepada poin idea itu sendiri dan seterusnya kepada pelaksanaan. Poin pentadbiran, saya terkejut sekejap sebab biasanya ni bukan kerja, yalah, some people say I'm being petty whatever, tapi I've been a minister before. I know where the responsibilities are. Ini sebenarnya bukan kerja Kementerian Ekonomi. Ini saya difahamkan ada satu proses yang mungkin dia punya penglibatan kementerian-kementerian yang berkaitan kurang sikit, terutamanya Kementerian Pelaburan, Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI yang sepatutnya, walaupun ini bukan FDI tetapi ini lebih kepada pemangkin FDI. Pemangkin FDI, pemangkin FDI beli IP untuk memangkin industri dan juga pelaburan untuk dieksploit. It's very much a MITI thing. MOSTI pun tak ada. So tak apalah, itu just saya nak point out dari segi pentadbiran. Sama ada Kementerian Ekonomi equip ke tidak untuk memastikan pelaksanaan nanti. Ini bukan petty point kata ini Rafizi muscling his way in, tetapi ini lebih kepada nak deliver nanti. Sama ada Kementerian Ekonomi has the because Kementerian Ekonomi is the planning, is not a line ministry. It's a central ministry to plan. Dia bukan dia tak ada kemampuan untuk untuk memastikan pelaksanaan 10 case use case untuk ini, untuk memastikan the milestones are met, untuk memastikan bahawa duit yang kita bayar tu yang kita dapat pulangan dan juga pelaburan yang setimpal dengan pelaburan dengan pembayaran yang kita buat. So that's I think a valid question. Diletakkan di mana? Sebab it was very clear that ini adalah satu benda yang dibuat oleh Kementerian Ekonomi. Dan saya difahamkan yang lain pun dijemput kemudian sahaja untuk hadir pada pengumuman tersebut. Yang kedua, Syaril, berkenaan dengan I like how you described it. Ini adalah satu pemangkin di mana kita beli teknologi. Kita beli teknologi dulu supaya it kickstart, or in the words of Yang Berhormat Datuk Seri Rafizi Ramli, it was a shot in the arm, using the pun lah, because it's ARM, the company is called ARM. It is an interesting approach, tetapi it's actually a trick that was done in 2007. Ramai yang tak tahu, nasib baik saya ni tua. Pada tahun 2007, kerajaan Malaysia telah membeli teknologi intellectual property right daripada sebuah syarikat Jepun, FEC Inc. Dan ia telah menghasilkan the chip. The chip. Kita telah beli chip, dan ada yang kata chip ni, nama itu adalah Mahathir Mohamad, tapi tak apalah. Function chip adalah RFID chip. Dia berbeza sikit lah. Dia bukan high-end chip seperti mana yang ARM design, yang ada antena, yang dia punya apa yang disebut adalah mempunyai size yang sangat kecil seperti sebutir gula. So we bought the IP from this Japanese company, FEC. I'm not telling people to compare the chip with the chip. This was 2007, almost 20 years ago. Tetapi pada masa itu, microchip itu dihasilkan di Jepun dengan harapan proses pengeluarannya akan dipindah ke Malaysia di bawah syarikat Siltera. That it will be a Malaysian, made by Malaysia chip. Dan saya difahamkan bahawa penghasilan chip ini dikatakan pada waktu itu hanya memakan pelaburan dalam 50 hingga 60 juta US, dan dikatakan banyak use case scenario lah untuk chip tersebut. Tetapi of course that chip didn't work out. Saya difahamkan bahawa chip itu tak ada laporan berkenaan dengan penggunaan chip tersebut, dan Siltera pun akhirnya telah pun tidak meneruskan pembuatan chip tersebut. So just again, bukan saya buat perbandingan antara chip dengan apa yang direka bentuk oleh ARM, tetapi pendekatan untuk beli IP ni is nothing new. It was done actually by Mahathir in 2007. Now coming back to the pelaksanaan, itu yang paling penting. Bukan soal sama ada the move was genius to buy the IP or not. That has been done in Malaysia dan pernah dibuat di beberapa tempat yang lain juga. Adalah sama ada pelaksanaan itu dapat
menghasilkan apa yang kita nak. Apa yang kita nak adalah untuk menggunakan kebolehan ARM untuk design integrated circuit tersebut, chip tersebut, bagi kita menghasilkan chip kita sendiri. And that's going to be the trick lah. That's going to be the real challenge, cabaran utama untuk memastikan bahawa pelaburan 1 bilion ini dapat dimanfaatkan. Kita ada beberapa syarikat-syarikat yang saya rasa akan untung daripada ini dan mungkin berada di tempat untuk ataupun dalam keadaan di mana mereka boleh mengambil advantage ataupun peluang daripada apa yang diumumkan. So contohnya kita sebenarnya ada beberapa syarikat semiconductor fabless. Maksudnya dia tak menghasilkan, dia design saja. Saya sebutkan tadi Opstar, Key Basic, Skychip dan sebagainya. Inilah syarikat-syarikat di mana mereka ada jurutera yang terlibat dalam IC design services yang buat front end dan back end. So kalau mereka dapat satu kontrak ataupun dapat usaha untuk memastikan bahawa apa yang dihasilkan melalui ARM ini dapat ditransfer kepada mereka untuk klien mereka, maka benda ni akan berjaya. That's basically I'm trying to understand how this can succeed. Ya, saya rasa nak tambah pada apa yang KJ kata. Jadi betul lah pelaksanaan tu yang akan menjadi KPI, bukannya langkah awal ini. Dan saya nak perbetulkan apa yang saya sebut tadi. Saya sebut Intel, saya sebut Nvidia. Ini antara syarikat yang bukan tidak menggunakan ARM Holding. Saya rasa bila saya cek balik, Intel tak guna ARM langsung. Intel AMD tak guna. Tetapi yang banyak menggunakan architecture ARM ni adalah Apple, Qualcomm dan Samsung. Sebab dia banyak main dalam industri mobile dan sebagainya. So, maknanya ARM ni dia proses architecture dia sangat spesifik ataupun relevan kepada sebahagian daripada penggunaan semiconductor, bukan semua. Dan itu juga yang menjadi cabaran kepada poin pelaksanaan KJ. Sebab bila fikir balik KJ, ada juga yang akan khawatir saya rasa bahawa teknologi ni mahal, boleh memangkin, tetapi adakah Malaysia bersedia untuk menggunakan tahap yang paling tinggi ni? Sebab ARM Holdings ni sepaham saya adalah is the front end lah ataupun the frontier of proses architecture dalam hal semiconductor ni. Dia bukan menggunakan chip semiconductor untuk buat fridge. Dia tak perlukan gunakan ARM. So penghasilannya adalah the most high tech, the most high end. Is Malaysia playing in that space? Adakah Malaysia sudah bersedia main dalam sektor itu ataupun sebenarnya reka bentuk IC yang Malaysia patut buat ataupun mulakan lebih bawah sedikit? Dan jika lebih bawah sedikit, adakah sebenarnya 25 lesen ARM Holdings ni the best license to buy, or we should have gone for a different IP? Ini semua persoalan yang hanya akan terbukti dengan masa. Andai kata Maida MITI ataupun KE boleh bawa kepada bukti bahawa 25 lesen ini digunakan oleh syarikat yang ada juga rantaian bekalan dengan Malaysia ataupun Malaysian company itself, then that will be the great win lah yang kita mahukan. Yeah. So whether or not these companies boleh terlibat dalam kegiatan yang kompleks seperti IoT, autonomous vehicles, AI, this because sort I think mobile phones no chance lah. Compute subsystems lah. Yes. So whether or not they are equipped to take the IP from ARM dan penetrate into these contracts. That's going to be the challenge. And because ARM punya ni is used, for example, mobile phones, we are not the players to do. Kita takkan challenge Apple dengan Samsung kan. So it's something else. It's autonomous vehicles contohnya. Adakah Malaysian companies boleh buat? Ataupun kita patut main dalam yang lebih bawah sikit. Tapi kita harap ia membawa kepada kejayaan usaha ini. Okay. So mungkin kita setakat itu saja untuk isu semasa. Kita akan sambung episod yang akan datang dengan isu-isu lain yang saya sebutkan tadi. Kita akan break seketika dan kembali dengan tetamu-tetamu yang khusus diundangkan untuk berbincang berkenaan dengan kos perkhidmatan kesihatan swasta di Malaysia. Selamat kembali ke episod 146 Keluar Sekejap. Syaril, seperti mana yang kita bincang pada episod yang lepas, kita telah bercadang untuk menjemput beberapa tetamu pada episod kali ini untuk membincangkan topik hangat yang kita telah kupas pada episod 145, dan ini adalah berkenaan dengan charge rawatan di hospital swasta. Tak pasti cara ingat ke tidak, tetapi ada satu jawapan di Parlimen yang telah diberi oleh Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying
yang mengatakan bahawa terdapat perbezaan ketara dalam caj rawatan hospital swasta antara pesakit yang menggunakan surat jaminan guarantee letter daripada syarikat insurans dan mereka yang membayar tunai. Dan apa yang dikatakan oleh Timbalan Menteri Kewangan adalah mereka yang menggunakan surat jaminan itu mendapat charge bil yang tinggi, ya, yang tinggi. Dan ini telah menyebabkan beberapa syarikat insurans membuat kenyataan bahawa mereka akan tarik general ataupun guarantee letter itu untuk beberapa hospital swasta, sebab mereka kata tak adil lah kalau patient itu sanggup bayar out of pocket, bayar sendiri, dia dapat bil yang lebih rendah, lebih murah daripada patient yang mungkin menggunakan guarantee letter daripada insurance company. Dan ini telah pun menyebabkan satu tit for tat. Syarikat insurans kata ini semua disebabkan hospital swasta yang bertanggungjawab ke atas medical inflasi ataupun inflasi charge perkhidmatan kesihatan, manakala di pihak mungkin hospital swasta mereka kata ini adalah tidak adil daripada syarikat-syarikat insurans, yang mana mereka telah pun menyatakan bahawa ada hospital swasta boleh dikeluarkan daripada panel insurans sekiranya mereka tidak ambil tindakan untuk menurunkan harga kos perkhidmatan kesihatan. Itu in a nutshell lah. Ada nuansa-nuansanya, tetapi itu in a nutshell. Dan ini juga rentetan daripada apa yang berlaku pada tahun lepas, yang mana kita telah cover dalam Keluar Sekejap. Satu isu, satu ketika ada berita yang mengatakan bahawa premium untuk health insurance ataupun insurans kesihatan akan meningkat lebih daripada 30-40% sehingga Bank Negara Malaysia terpaksa campur tangan dan meletakkan cap 10% kalau tak silap saya kepada kenaikan premium insurance. Tetapi pokok pangkalnya, Syaril, adalah ramai yang sedang mengeluh dan ramai yang sedang risau berkenaan dengan medical inflation, dan juga dalam keadaan di mana biasalah rakyat kan, Syaril, dia tengok private hospitals are saying that margin dia tak adalah besar sangat, dalam 10% purata, tak besar sangat. Insurance company macam Syaril kata tadi, net underwriting income semakin turun. Makin turun kata Bank Negara Malaysia. So where is the medical inflation coming from? Dan kita dengar contohnya KPJ Healthcare's net profit rises 50% to 407 million ringgit in 2024. So that's the nutshell of it, right? The context of the discussion. There's a context, kecuali yang akhir tu, KJ. Kalau kita tanya pula mereka yang beroperasi dalam hospital swasta, dia akan kata tu KPJ itu lain. Dia tidak representatif kepada industri, kerana ada katanya bahawa industri hospital swasta pun untungnya tidaklah besar mana. Ya. So kita nak tahu mana sebenarnya puncanya. Dan KPJ mungkin akan kata they had gains from selling the aged care business in Australia, one-off gains dan sebagainya. Betul. Tetapi valuation of some of the M&A recently, Island Hospital Penang, the valuation that people are talking about for Sunway's upcoming IPO are actually very, very high. That is true. So bila dia ada penilaian yang tinggi, maksudnya ada harapan bahawa bisnes itu akan menjana, menghaut keuntungan yang lebih besar. Jadi ada data yang berbeza dan data yang bercanggah. Dan ini yang kita nak cuba bawa dalam mungkin siri ini dan beberapa lagi episod yang akan datang. So untuk kerusi panas pada hari ini, kita pada hari ini sangat berbesar hati untuk mengalu-alukan kehadiran Datuk Dr. Kuljit Singh, iaitu Presiden Association of Private Hospitals Malaysia ataupun APHM, Persatuan Hospital Swasta Malaysia, dan juga Encik Anwar Anis bin Anis Ahmad, Setiausaha Kehormat APHM. Dr. Kuljit, how are you? Thank you, terima kasih. Saya kenal Dr. Kuljit dah lama dah, sewaktu di KKM dulu. Dia klasik, dia punya pemakaian tu. Very classic. This is Dr. Kuljit, trademark botai. Botai kan? Trademark botai. So Dr. Kuljit dan juga Cik Anis mewakili semua hospital swasta di Malaysia, sebab semua hospital swasta di Malaysia bergabung di bawah Industry Association yang dikenali sebagai APHM. Mungkin soalan pertama daripada saya, ceritakan sikit Datuk Dr. Kuljit dan Cik Anwar, kes yang pertama ni yang dibangkitkan oleh Timbalan Menteri.
kenapa ada perbezaan antara pesakit, patient, pelanggan yang bayar out of pocket, dia punya bil lagi rendah berbanding dengan patient yang ada guarantee letter? Adakah sebab private hospital dia nampak ada guarantee letter, dia gasak habis-habis? Sebab, the insurance company will pay for it. Okay, terima kasih. Sebenarnya, perkara ini selalu dibangkitkan oleh public dan juga kadang-kadang oleh pihak insurans. Tapi kalau ikut dia punya kebenaran, benda itu tidak berlaku. Kenapa saya kata tidak berlaku? Kerana selalunya data yang didapati selalu datang daripada insurans. Mereka mempunyai hanya satu data pelanggan mereka. Dekat APHM kita telah buat satu kajian merangkumi 10,000 prosedur dah paying patient out of pocket dan juga dibandingkan dengan insurans GL, kita dapati harganya lebih kurang sama. Dan 10,000 kes rawatan. 10,000 rawatan kita dapat bandingkan dengan beberapa hospital dalam keahlian kita. Dan kita dapati tidak ada perbezaan. Yang lebih yang menakjubkan lah, yang surprisekan kami, pihak insurans, patient yang mempunyai kad insurans bayar kurang. Oleh kerana kita selalu memberi diskaun kepada pesakit-pesakit yang mempunyai insurans. Kerana insurans selalu akan meminta diskaun 10%, 20%. So kalau kita bandingkan dalam 10,000 case, kita telah mendapati it is almost the same or sometimes ada perkala dia kurang. So kalau you ambil 1-2 case, you cannot buat perbandingan yang betul. Untuk saya faham, apa yang Datuk kata ni maknanya timbalan menteri cakap ni tak betul lah. Saya rasa mungkin information yang dia dapat hanya daripada satu segi saja, daripada pihak insurans. Tetapi kalau beliau, YB beliau berhubung dengan pihak hospital swasta yang belum dibuat lagi, kita boleh menunjukkan fakta-fakta dan data-data tersebut dengan pandang. Kerana kita mempunyai data dua complete data, cash paying out of pocket dan juga pada waktu yang sama yang insurance. We can compare, dalam bahasa Inggeris kata apple to apple. Kerana bagi you satu andaian lah, example lah, kalau dengue, bukan semua dengue dirawat sama. Kerana setengah dengue perlukan rawatan lebih, setengah dengue dalam sehari kedua you boleh keluar. Tapi bila seseorang itu tengok dua bil dan cuba nak bandingkan, mereka tidak faham kes itu mungkin berlainan. Sebab kes perbandingan ini sedang digunakan dalam media yang menunjukkan dengue is the case that they are using, keluar dalam The Edge, keluar dalam beberapa media yang lain yang menunjukkan bahawa inilah perbezaan ketara. So what you are saying is that this doesn't capture the entire reality. Because dekat hospital we have data for all patients, cash paying, out of pocket, and also pesakit yang mempunyai insurance. So we ada data, and not just from one hospital. Dengan beberapa hospital, we have collected the data for our use also to make sure that we are not doing anything wrong. Tapi so mungkin saya buat penambahan sedikit lah. Saya rasa bukan nak katakan data tu salah, tapi mungkin tafsiran data tu yang menjadi masalah. Antara ahli kita, kita dah memang memberikan jaminan bahawa katakan charge untuk satu-satu item kepada pesakit. Walaupun dia pesakit cash paying ataupun daripada insurance, charge-nya sama. Tapi yang kita risau dalam perbandingan yang dibuat tu, tidak ada detail mengatakan sama ada perbandingan itu adalah untuk pesakit yang length of stay dia sama 3 hari, 4 hari, ataupun perbandingan antara admission dengan daycare sahaja. Jadi kita sudah berkongsi maklumat ni ataupun minta juga daripada pihak Bank Negara dan sebagainya menggunakan data ni. Apakah source of this data lah. Kerana kita faham sebenarnya kalau pesakit yang bayar sendiri dengan pesakit insurans ni, dia bukan kata hospital tu membuatkan perbezaan dengan charge item tu. But boleh berlaku. Katakan saya datang ke hospital dengan dengue lah. Kalau saya ada insurance card, doktor kata kamu kena admit, your hemoglobin is low, you need to get admitted. Jadi okay. Dan mungkin dia akan monitor, perlukan admission 2-3 hari lepas tu discharge. But kalau saya pesakit paying out of pocket, tak ada bayar insurance, bayar sendiri kan, datang sendiri. Doktor kata kena admit, tapi saya cakap, tapi doktor saya tak mampu nak admit. Boleh tak doktor buat the blood test, bagi saya ubat, esok saya datang kembali sebagai outpatient, tengok macam mana, perlukan admission atau tidak. Jadi
it is the function of the difference in how the treatment is rendered. Bukan kerana hospital secara sengaja membuat bayaran yang berbeza untuk insurans dengan mereka yang bayar sendiri. Tapi jadi, contoh yang disebut tu boleh jadi terbalik. Boleh disebabkan saya ada medical card, maka walaupun saya tak perlu admit, saya sengaja admit. Jadi itu boleh jadi satu boleh jadi yang memang berlaku. I think memang tidak dinafikan itu boleh jadi ya. Tapi again the reality ni sebenarnya untuk nak dapat admission hospital kena beri data kepada insurans. Kita kena request guarantee letter ya. Nak request guarantee letter ni bukan cuma doktor isi borang. Kita kena bagi blood test result dan sebagainya. Ataupun kalau admission untuk fracture kena bagi x-ray. Pihak insurans tidak akan memberikan guarantee letter ni tanpa ada bukti yang pesakit itu memerlukan admission. Jadi proses-proses tu memang dah ada. Jadi yang kita risau, data yang diberikan ni dia tidak ada framework yang kukuh mengatakan perbandingan ni memang untuk patient yang admission untuk hari yang sama. Just to kita beralih pula kepada isu yang berkait, ada juga laporan yang kita terima dan ini mungkin untuk syarikat insurans menjawab. Dan untuk pendengar dan penonton KS, kita nak berlaku adil sebenarnya. Kita juga telah jemput wakil daripada Liam, Persatuan Insurans Malaysia, untuk bersama dengan kita pada hari ini. Tetapi mereka kata nak jawab di Jawatankuasa Kira-Kira Wang Negara PAC dulu sebelum tampil di media. Terima kasih kepada APHM kerana terbuka untuk datang walaupun juga akan memberi keterangan kepada PAC, Jawatankuasa Kira-Kira Wang Negara nanti. Tetapi berkait dengan apa yang Timbalan Menteri sebut, ada kes di mana GL ditarik sewaktu rawatan itu sedang berlaku. Why ditarik itu soalan untuk syarikat insurans, tetapi adakah kebenaran APHM? Itu boleh berlaku. Dalam proses rawatan pesakit, ada kalanya insurans mungkin rasa ada certain issue je boleh can be many tau. Issue mungkin patient issue, mungkin didapati dia punya premium tidak dibayar atau sebagainya, ataupun dia rasa dia punya tahap coverage dalam level of what dia ada capping has got very close dia punya ceiling, dia boleh withdraw. Tapi ada kalanya tidak ada sebab kenapa, tetapi mungkin sebabnya akan keluar at the later stage, or maybe sometimes insurance mengatakan dia punya information mungkin tak cukup. Tapi doktor akan memberi all the information. Ada masalah juga dekat pihak insurans. Dia mungkin tidak ada expert, pakar-pakar yang very detail like what you have in the hospital. Itu memang dia punya difficulty lah, because kadang-kadang just medical officer yang biasa, dia bukan terlalu pakar nephrology, pakar kardiotorasi yang besar-besar. So mungkin there is a little bit of misunderstanding between their medical team and the specialist dalam private hospital atau wherever, whichever hospital lah. So that's where sometimes boleh berlaku tarik balik the GL. Tak ada industri stakeholder engagement yang berlaku secara berkala antara hospital swasta, antara syarikat-syarikat insurans dengan badan kawal selia iaitu KKM dan juga Bank Negara. I know the answer to this obviously, but saya nak tanya kepada APHM, surely benda ni mestilah berlangsung pada kadar yang regular lah untuk memastikan bahawa isu-isu macam ni tak dapat diselesaikan. Dan cerita macam insurance company kata kalau hospital swasta tak bagi diskaun, dia akan keluar daripada panel. I mean, itu signal something wrong. Discussion selalu berlaku. Di antara Liam and Piam, we have actually very cordial relationship on banyak-banyak isu kita bentangkan and we discuss, tapi tanpa KKM. It is just between Liam, Piam. We do sit together and it is very cordial. Very, very cordial in most of the aspect. Tetapi kebelakangan ini, because of the cost that has gone very high, inflation has gone, so they mungkin merasa right now susah nak absorb some of the cost, and so then there's a little bit of disjoint pada waktu sekarang for this point of time. But to answer your question, memang we have been having a very good relationship with them for years together. Tidak ada masalah, because for us it is their client and it is our patient. It is the most important person in the equation is the patient.
pendengar iaitu patient mungkin merasakan jawapan itu yang buat dia rasa tak selesa. Sebab pada mereka lihat di media yang duk menyalahkan satu sama lain adalah private hospital dan insurans. Tapi yang terperangkap di tengah-tengah adalah pengguna. So actually that answer might not really give them comfort. Although I understand where you come from, but maybe can beralih kepada asas yang Datuk sendiri cakap dan Cik Anwar pun mungkin boleh ulas dari segi kenaikan kos itu sendiri yang dikatakan menjadi punca kepada segala yang kita cakap ni lah. Apa kebertanggungjawabaan hospital-hospital swasta dalam hal ini? Sebab tak boleh dinafikan. Kadang-kadang kita tengok dalam bil, saya juga pengguna hospital swasta sekali-sekala. Dan saya tengok kadang-kadang item yang tidak dikawal selia. Hospital supplies, whether it's gloves, whether it's non-surgical punya items. Yang harganya saya sebagai layman pun rasa macam tak berapa masuk akal lah. Dan itu saya yang ada minat nak baca bil, itemized bil. Banyak pengguna dalam keadaan stres, dalam keadaan kesusahan dan kesakitan, dia tak ada masa untuk baca benda tu, nak debate benda tu, just nak settle secepatnya mungkin. So, tidakkah hospital swasta should take some responsibility for this? Untuk makluman pendengar dan penonton, hanya beberapa charge saja yang dikawal selia. Sebagai contoh, fee untuk konsultasi, jumpa dengan pakar dan sebagainya. Yang lain semua yang tak dapat dikawal selia lah yang menjadi masalah yang saya sebutkan ni. Sebab mengikut peraturan yang sedia ada, hospital swasta kena bagi line item semua benda yang dah dibelanjakan. Dan and I know we've had this conversation Kuljit waktu saya ada di KKM. Memang hospital swasta akan letakkan beberapa buffer lah, tambahan kos dengan item-item tertentu. Sebab tu bila Syaril tengok dia punya blood test, dia punya pekakas dan sebagainya, dia terkejut. Maybe explain issue ni. Maybe that one Dr. Anis will answer, but I will just nak cakap about the relationship. When I said kita punya relationship insurance, actually our relationship is very good for the benefit of the patient. All this while, even now, we may have issues, ada certain isu yang mungkin ada masalah, tapi secara keseluruhan, we must look at the bigger picture. Kebanyakan patient dapat JL, bukan dia tak dapat. Kebanyakan yang dapat, just ada 1% yang tak dapat. Tapi yang dapat itu tidak ada masalah. Our relationship with the insurance on the general aspect, in the totality, tidak ada masalah. Before we get to the bill, I know just Datuk Kuljit, the last part, adakah benar syarikat insurance kata dia akan keluarkan berapa hospital ataupun berapa daripada panel if you don't reduce your price? Itu benar, oleh kerana itu adalah cara kos, pengurangan kos daripada pihak mereka. So what is your response? Well, kita cuba untuk try to meet halfway. Kita bukan mengatakan kepada mereka cannot. We will try. Mungkin kalau dia tanya 40%, kita cuba macam 10, 15% atau 20%. We'll try to meet halfway. Bolehlah turun. Kita tak pernah mengatakan no. Tapi kadang-kadang dia punya negotiation go to level that it is too much. Sampai perkhidmatan kesihatan yang kita bagi patient tu tidak boleh berlaku dengan that kind of a discount. Itu jadi masalah. Tapi discount kita memang bagi. Kalau minta, we always negotiate. Because as I said, the important thing here is our patient. So it's okay if there is a price constraint. Private hospitals have given, but this is what the people do not know. This is what the rakyat do not know. That hospitals do bend backwards. Seberapa banyak yang boleh. Tapi at the same time to sustain the business and also sustain the treatment for the patient. Itu penting. And most of the people don't understand this. They look at the negative part of it. Yang benda yang kita buat positif, it's not seen. Which is obvious. Sometimes you can understand that the positive part is never seen. That what we do at the back end. Mungkin sebelum saya jawab soalan Syaril tadi, penambahan, ada media statement daripada Datuk Kuljit baru-baru ni. Seperti yang Datuk kata, bukan kita tidak memberikan sebarang commercially negotiated discount. Memang ada. Selama ni memang ada. Tapi mungkin kerana langkah-langkah daripada bank negara di mana pihak insurans tidak dapat menaikkan premium, ada capping 10% untuk 3 tahun hadapan ni, mereka rasakan mereka perlukan diskaun yang lebih. Dan masalahnya bila permintaan diskaun itu is no longer sustainable kerana permintaan terlalu tinggi. Itu yang menjadi masalah kepada kami lah. Kami tidak mahu memberikan diskaun di mana kami terpaksa berkompromi dengan kualiti perkhidmatan, keselamatan perkhidmatan kepada pesakit dan sebagainya. So that is where I think there is that tussle at the moment. Bukan kita tidak mahu, kita mahu meneruskan hubungan dengan insurans, memberikan perkhidmatan kepada pesakit. Tapi jika permintaan itu
terlalu tinggi menjadi masalah kita. Mungkin pada soalan Mas Syahril tadi, kita tidak nafikan memang dalam bil itu ada item di mana kita rasa kenapa terlalu mahal. Saya boleh beli daripada farmasi, harga RM2 tapi ke hospital terlalu tinggi. I think it's a systemic issue. Masalahnya dah bertahun-tahun kita memang minta perubahan. Saya mungkin ambil 2 contoh. Apa perubahannya ni minta? Okay. So insurans kita pada masa ni, cara kita menjual insurans produk tu, kita lihat room and board dia ada limit RM200, RM150 ataupun RM300. Tapi sebenarnya kalau kita fikirkan, kalau kat KL ni, hotel pun dalam RM200 tak dapat lah. Ini kan lagi a hospital room with medical gas piped in dan sebagainya, with call bells. Jadi kos bilik tu sebenarnya tidak cukup. Kalau RM200 tidak cukup untuk cover kos bilik. Jadi kerana itu dalam bil itu, there is a shifting of that cost. Kita harus charge kepada perkara-perkara lain. So betul lah, the transfer pricing. Memang ada transfer pricing. Itu tidak dapat dinafikan. Memang kita dah berbincang dulu, katakan kita harus ada perubahan daripada produk insurance, cara kita bayar our charges dan sebagainya. Saya ambil contoh lagi satu. Kalau nursing charge di ICU, mungkin RM340, 300 atau RM400 sehari. Tapi sebenarnya kalau kita kira cost dia, kalau di ICU 3 shifts of nursing, 1-to-1 nursing dan sebagainya, cost itu lebih itu syarat dia. Itu syarat dia. Jadi tapi cost tu sebenarnya hampir kepada RM1,000 sehari. Itu cost nursing saja. Jadi tapi kita charge 300-400. Kerana memang sudah menjadi kebiasaan untuk insurans katakan, untuk ini saya sanggup bayar harga begini, ya. Jadi kerana itu we have to recover that cost from other areas. Bukan saya kata itu ideal atau betul, tapi yang in the end yang tidak dapat dinafikan sebenarnya seperti yang KJ katakan pada awal tadi, our margin is not unreasonable. Kita dah buat analisis dan berkongsi dengan beberapa pihak. Profit keuntungan dalam lingkungan 10-11%, betul? Betul. That is after tax. And one big thing, satu perkara yang harus kita berkongsi, 10-11%, okay lah, kita boleh bersependapat atau tidak lah, whether that's high or not lah. Tapi daripada 10-11% tu, hampir 5, 6 atau 7% harus digunakan untuk reinvestment. Kerana hospital ni kalau kita fikirkan dalam 6, 7, 8 tahun MRI harus ditukar, new technologies dan sebagainya, reinvestment into patient safety, IT dan sebagainya. So selepas kita tolak reinvestment ni, sebenarnya keuntungan retain earnings tu mungkin antara 3 hingga 4%. So kalau kita fikirkan, kalau untuk investor, kalau dia tak dapat even 3 atau 4% sebagai pulangan kepada dia punya investment, tak mungkin ada orang nak masukkan duit kepada healthcare lah. Jadi itu yang kami risaukan. Kalau ada perubahan yang besar dalam perkara ni, kemungkinan besar pihak-pihak yang pada masa ini sanggup datang dan membuat investasi untuk healthcare, mereka akan fikir 2 kali. Malaysian market ni ada masalah. In that sense lah. Itu yang kami risaukan. Dan perkara ni mungkin kita yang bersalah lah. Kita sebelum ni tidak pernah berkongsi maklumat ni. But sorry, just quick one there. Bila pelabur lihat kepada sektor kesihatan swasta di Malaysia, mereka tidak melihat sektor yang mempunyai masa depan yang malap ataupun gelap sebab margin yang agak sikit berbanding dengan industri lain. Kalau kita ambil contoh profit margin pharmaceutical is higher than private hospital. Tapi if you look at the valuation di Malaysia, bila Sunway punya healthcare arm was sold to Singapore GIC beberapa tahun yang lepas, dia telah pun dijual pada harga RM750 juta untuk 16%, which gives an implied valuation of almost RM5 billion. EV EBITDA multiple of 31 times. So the market is pricing in for private hospitals, ini tak termasuk yang Island Hospital yang saya sebutkan tadi, satu industri yang lucrative. So how can you say you are just making ordinary margins when the market is saying that no, actually this is an extraordinary market sector. Yeah. So if I may, yang itu we actually have a part of our study. We did a correlation antara valuation and profitability, specifically untuk private healthcare. Okay. Alright. And dalam analisa kita yang dibuat oleh third party sebenarnya, bukan kita yang buat.
menunjukkan bahawa correlation between valuation and profitability dalam healthcare ni actually dia hampir tidak ada. Kerana pihak yang masuk nak buat investigation ni, pelaburan ni sebenarnya kerana capital appreciation of the investment, bukan kerana profitability ataupun dividend. Jadi kalau kita lihat pun, kalau mereka yang tapi capital appreciation tu mesti datang daripada harapan ada profit kan. But not so much on your PAT or your profit after tax or even your dividends, bukan sebenarnya. I guess the multiple is high. Maknanya walaupun mungkin margin kecil, tetapi the absolute number of profit satu, and pelabur-pelabur expect benda ni berterusan. Betul. Dia takkan sangkut. Betul. So kerana industri market. Ni, betul. Okay. Kerana industri kesihatan ni saya rasa agak robust kan. I mean pandemic atau sebagainya, masih aging population, medical tourism. So you are hoping for more market. Absolutely. Tepat sekali, right? So bukan kerana keuntungan kita besar, tapi kerana keuntungan besar lah. Margin kecil, tapi margin the kecil. Absolute amount is growing. Absolute amount of course. Tapi as a margin is very small, right? And that's where we come back. Kalau kita compress margin ni, kita kurangkan margin ni lagi, memang akan menjadi masalah kepada industri kesihatan kita. Do you buy that? I would invest in it. So, boleh saya mungkin beralih juga kepada satu lagi parti dalam seni atau pihak dalam hal ni. Kita cakap pasal insurans, kita cakap tentang hospital swasta, tapi mungkin ada satu lagi pihak yang kita kena kaji apa yang menyumbang kepada kenaikan kos, iaitu syarikat-syarikat farma dan juga pembekal-pembekal perkakas medical lah kan. Benarkah dalam Malaysia ni ada favorite word of Malaysia ni kartel? Ada tak sebarang pihak yang berunsur macam kartel dalam mengurus pembelian perubatan membawa kepada kos perubatan itu sendiri meningkat? Contohnya, adakah syarikat-syarikat tertentu yang membolot kontrak-kontrak tertentu ataupun control lah supply chain yang membawa kepada your actual drug prices higher than it should be or it can be? I think for us at private healthcare, dalam pengalaman saya sendirilah sebenarnya tidak ada. Kami boleh langsung berurusan dengan principals, whether it's for drugs ataupun for medical equipment dan sebagainya. Kami dapat berurusan langsung dengan pihak principal, katakan technology companies, medical products dan sebagainya. Jadi dalam pengalaman kami tidak ada. Dan syarikat-syarikat besar, in fact mereka dapat hospital, group hospital dapat membuat urusan dengan secara menyeluruh di mana dapat menurunkan harga kerana ada bargaining power dan sebagainya. Jadi pada pengalaman kami di APHM, kami tidak mengalami masalah itu. Bila soalan parlimen dijawab oleh Yang Amat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar beberapa bulan yang lepas berkenaan dengan medical inflation, beliau telah pun menggariskan beberapa langkah yang kerajaan bercadang untuk melaksanakan, antara lain adalah pindaan kepada Akta yang mengawal selia hospital swasta supaya memberi sedikit kelonggaran untuk kenaikan fee. Kedua adalah DRG yang kita akan sentuh selepas break nanti. Yang ketiga berkait dengan soalan Syaril yang saya agak terkejut yang disebut adalah pool purchase untuk ubat-ubatan oleh hospital swasta. Saya terkejut sebab waktu saya di KKM, untuk kita mendapat pool purchase antara KKM, KPT, Teaching Hospital, Kementerian Pengajian Tinggi, dan juga Army Hospital, itu pun sangat susah. Ini lebih-lebih lagi nak harap IHH, KPJ semua buat pool purchase. So I mean, is it possible ke tak? No, what he mean is IHH, which has got 18-19 hospitals, dia pool purchase with the 18-19 hospital. So KPJ 29-30 hospital pool purchase. Itu pun cabaran, saya difahamkan. Is done very efficiently. I must say, secara very efficient is done across all hospital across groups. Across that group. But I must say that ubatan dekat Malaysia atau perkakas yang dijual di Malaysia, actually these big companies actually sell it at a cheaper price when you compare to even to our neighbouring countries and tempat-tempat lain. Because for some reason that I cannot tell you, I cannot explain, I cannot tell you, I tak tahu kenapa. But when I compare dengan sahabat-sahabat daripada Eropah dan juga sahabat-sahabat daripada Asia Tenggara, we seem to get a better deal in that aspect. But having said that, walaupun deal itu bagus, tapi harganya still quite high
for our economy. When you compare, like if you compare to Singapore, their paying power is probably much higher than us. Kita punya paying power. Even with that, we find the companies are saying that how low can I go down? Berapa lagi I nak turun lagi? You must remember we are only about 32 million population. There are bigger markets in Southeast Asia where you got 60 million, 80 million in Cambodia, in Vietnam. They have got bigger markets. Yet they are willing to actually go as low as much as they can. But it's still not affordable. Kadang-kadang dulu dia bagi sedikit perbezaan harga sebab berdasarkan kepada kedudukan pembangunan ekonomi negara tersebut. Macam dulu saya beli vaksin Pfizer untuk COVID-19, saya beli lagi murah daripada Europe bayar, daripada Singapore bayar. Tapi ada yang tak percayalah. Tapi tak apalah. But that is true. That is true. What you're saying is actually true. NDA ada lagi NDA masih ada lagi. I wish we could just the NDA would lapse to see what a great deal we got for the population. Unfortunately, even that low is still sometimes not affordable. Yeah. So that's a challenge. Rakyat need to understand healthcare is not cheap. So many people take healthcare very much for granted because they feel kalau sakit tak apa, somebody will look after me. You go to Europe, you go to USA, there's no such thing. Everyone knows if you become sick, kalau jadi sakit, it's going to be an expensive affair. Well, you're right, KJ. Right? I mean, kita dengar rintihan sekarang daripada Trump. Dia kata ubat tu dibuat di US, kan? Tapi harga dia paling mahal di US. Memang kerana syarikat pharma atau memang ada tiered pricing. Jadi kalau negara yang underdeveloped, harganya paling murah. And then developing countries, harganya lain. So, right. Okay, kita akan break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 146 Keluar Sekejap bersama wakil-wakil APHM. Mungkin saya boleh mulakan sikit KJ dengan soalan pada Datuk Kuljit. Apa yang kita bincang dalam segmen tadi memberikan gambaran sedikit sebanyak tentang kenaikan kos. Saya tertarik dengan satu ayat tadi berkenaan dengan pelaburan semula kepada industri ataupun ekosistem hospital swasta daripada keuntungan yang ada itu. Mungkin kita boleh jelaskan apa sebenarnya jenis pelaburan yang diletakkan supaya pendengar dan pengguna boleh faham, ini kualiti yang dikatakan oleh PHM perlu di-maintain, perlu dikekalkan. What is it you invest back in? So yang penting sekarang, because healthcare evolves very fast, dia punya changes in healthcare to be relevant. Saya sebagai doktor sendiri boleh mengatakan perawatan 5 tahun dulu tidak relevan lagi. So the relevance of healthcare hari ini berbeza. Penggunaan ubatan yang lebih canggih, ubat yang beri rawatan complexity atau complication daripada ubat lebih kurang, penggunaan alat-alat macam robotik, semua ni akan memerlukan involvement of higher investment. Kalau tidak ada investment ini, then kita akan treat patient seperti mana saya belajar 30 tahun yang dulu. So do we want to stay relevant for our patient atau we stay backwards to what we have been doing now? I must say this, Kerajaan Malaysia, government hospital also invest by having a higher budget every year. And there's also inflation on their side. Because they also have to keep up with the trend. Dia punya rawatan has to be up to market. Perbezaannya dekat kerajaan, dia dapat duit daripada Ministry of Finance. And there's no appreciation daripada rakyat because they cannot see, but they are not charged. Here, the rakyat or the insurer has to pay. So because of that, we can see there is a high trajectory of healthcare costs. Penggunaan AI, penggunaan electronic medical records yang tentu memerlukan lebih kewangan lah to maintain it. So nak explain dalam satu ayat, 2 ayat agak mustahil. Tetapi bila you jadi unwell pada waktu tu baru you akan fikir, doctor, can you do something that I want to get well quickly without complication. So it is totally different when you're unwell, that you need to have something yang recent. Soalan layman, Dr. Kuljit, semua benda ni yang telah pun memerlukan reinvestment, dikatakan APHM
70 hingga 90% daripada keuntungan dilabur semula ke dalam perkhidmatan kesihatan, MRI baru, treatment baru, capex, bangunan baru dan sebagainya. Tetapi ada layman punya soalan kata ini semua overspec untuk apa yang saya perlukan. Saya pergi private hospital, saya tak perlu pun. Tapi dia suruh saya buat MRI, dia suruh saya buat ini, saya tak perlu yang... Saya nak yang basic premium economy saja. Kalau hospital kerajaan ekonomi, saya nak premium economy. Tapi dia paksa saya ambil first class. Ini masalah dia. So, itu salah faham dari pihak pesakit. Kerana selalu pesakit will try to compare dengan perkhidmatan yang lain. Tapi selalunya kita explain kepada patient. Especially in private, kita explain dengan patient dengan detail. Kenapa rawatan ini dia beri dan kenapa investigation ini dibuat dengan jelas. Oleh kerana pada waktu ini kalau doktor itu tidak memberi penjelasan yang penuh atau sekiranya doktor itu tidak membuat salah satu investigation and kalau kemungkinan berlaku ada something that is missed out, kita ada mahkamah, kita ada lawyer yang akan tunggu untuk medical legal. So yang itu rakyat kadang-kadang tidak dapat tahu. I don't blame them. Mereka tak tahu. Tapi apa yang dibuat itu tidak ada paksaan. Tetapi explanation selalunya diberi kenapa dibuat. And rakyat atau pesakit itu boleh tanya, doktor, kenapa you buat investigation ini? Apa sebabnya? Pada zaman sekarang, semua patient ada AI dalam phone. Dia boleh find out. Bukan susah sangat. Soalan itu boleh ditanya. Tapi kalau patient kata, saya tidak mau investigate, dia boleh kata dia tidak mau. Tapi doktor akan tulislah, you yang tidak mau investigation, pada waktu kelak sekiranya berlaku something yang tidak, I think they cannot be blamed lah. So there is in medicine you cannot compare macam airline lah. You boleh pergi ekonomi sampai juga dekat destination, you can go business kan sampai juga destination. Tetapi here if you don't do certain investigation, mungkin you tak sampai you punya destination. Mungkin something else will happen. So medicine is a little bit more complex. And as I said just now, when you become sick, only then you will realize that ada certain things that it is actually very important because life is precious. Kalau saya buat penambahan sedikit lah mengenai yang Datuk kata. Memang kami rasa ada satu perkara ni harus diselesaikan. There's a problem, right? In the sense that di Malaysia ni, practice of defensive medicine yang Datuk katakan tadi, kerana kita lihat kebelakangan ni di mahkamah, banyak kes sekarang. Satu, nak kata banyak kes tidak, tapi jumlah pembayaran atau pampasan meningkat kepada 10 juta dan sebagainya. Kalau kita lihat di Singapura, bukan nak buat perbandingan lah, tapi kalau lihat Singapura, mereka sudah ada proses di mana mereka cuba mengelakkan pembayaran pampasan yang begitu tinggi. Ini kes pesakit bawa ke mahkamah. Dan mungkin sebenarnya di Malaysia ni bayaran pampasan oleh pihak KKM juga agak tinggi. KJ, I'm sure you know kan. Jadi ini sesuatu yang kita kata harus diselesaikan. Di Singapura memang ada peraturan mengatakan harus ke arbitration dulu sebelum pergi ke mahkamah. Dan itu sesuatu yang kita harus cuba lihat dan perbetulkan di Malaysia, kerana kalau pampasan ni meningkat, ada beberapa masalah. Satu, doktor akan risau. Kalau saya tak buat test, kemudian patient rasa saya kenapa tak buat dan ada masalah, saya nak sue doktor. Satu. Kedua, insurans yang harus dibayar oleh doktor dan hospital kebelakangan 2-3 tahun ni meningkat dengan mendadak. Doktor yang kalau buat spine surgery katakan, insurans yang harus dibayar setiap tahun dalam 50-60 ribu setahun. Jadi kos pada doktor dan sama kepada hospital. Against medical legal claim. Medical legal. Itu setiap doktor. Hospital pula nak beli insurans ni beratus ribu atau berjuta ringgit dia kena beli. Jadi ini juga meningkatkan kos perkhidmatan. Jadi kalau tidak ada usaha memendung masalah ni, memang ia akan berterusan lah. Saya tertarik dengan jawapan tu sebab tadi Datuk Kuljit mengatakan tentang apa yang baru dalam sistem kesihatan yang memerlukan kos tinggi. Tapi mungkin layman akan jawab, bukannya saya nak, macam KJ katalah, bukannya saya nak Rolls Royce pun. Saya nak yang sama level dengan tahun 2000, tahun 90-an, yang mana saya tengok tak adalah teruk sangat.
kenapa sekarang benda yang sama kosnya lebih tinggi, dan mungkin itu yang Cik Anwar cuba berikan beberapa contoh. Ada lagi tak? Apa lagi selain daripada the systemic issues dari segi cost insurance yang doktor kena bayar, hospital kena bayar, yang mungkin banyak pendengar pun tak fikir pasal benda tu, kita ingat kita saja yang bayar. Tapi apa lagi yang naik sekarang ni? Benda yang sama, not necessarily the new fancy things, but the standard things, what has gone up? In terms of cost, sorry Datuk, if I just add very quickly, jadi dari segi cost ni, salah satu cost yang mungkin tidak boleh dilihat oleh pesakit lah. Kalau kita 2-3 tahun ataupun 5 tahun kebelakangan ni, cyber security cost juga meningkat dengan mendadak. But everything is now digitalized lah. Bukan saja, so we want electronic medical record. Memang ada banyak advantage lah kalau ada electronic medical record. Tapi digitization of records, keeping it in the server. Sekarang ni hackers ni memang bukan saja bank, hospital pun dia nak masuk, nak dapatkan. Itu data sangat bernilai. Sangat bernilai. Jadi di hospital ni kos kami untuk mengekalkan sistem cyber security ni juga meningkat dengan mendadak dalam 2-3 tahun ini. Dan kos-kos ni tak boleh dalam bil tu kita nak kata cyber security cost. Tapi untuk hospital, kalau hospital besar ataupun grup hospital, kos ni berjuta ringgit sekarang. Jadi inilah kos-kos yang in terms of investment into IT, cyber security, semua kos ni memang pada dalam 5 tahun ni memang meningkat dengan a lot of the capex investment slowed down masa COVID kan. So ada banyak kerja macam industri lain lah. Jadi aspect is jururawat. Because jururawat cost ni in Malaysia, terutamanya jururawat, our jururawat, I must say this, I am proud and also willing to say this openly. We got the best nurses, if not in Southeast Asia, I would even say the world, because our nurses dia akan dapat marketable, not just Middle East, KJ, it's also marketable in the United Kingdom and Australia and New Zealand. They offer our nurses a huge good package. So ini to sustain them here, menyebabkan tekanan kos. We cannot match, KJ, we cannot match. But kita perlu meningkatkan salary, gaji untuk jururawat supaya sebanyak mana yang kita boleh supaya dia kerja di Malaysia. And that is a huge problem. Dan peningkatan itu, it is increasing. Because kita kena challenge dengan negara Singapura ambil daripada kita. Sangat-sangat tinggi. Dia sangat tinggi. You cannot match. Tapi of course some of the Malaysian nurses feel that it's better to be at home. Tetapi kita kena bagi gaji yang jurangnya taklah terlalu besar. How much has it gone up on average for misi jururawat sekarang ni? Data kita dalam 4 tahun yang lalu ni antara 7 hingga 10% setiap tahun. Peningkatan 7 hingga 10% peningkatan gaji. Tapi ada fenomena-fenomena lain juga. Kerana mereka tahu memang ada demand untuk nurses ni kan. Kita tak salahkan nurse, tapi mereka ada ramai yang fikir okeylah, saya tak mahu terikat dengan satu hospital, saya jadi locum nurse. Jadi saya boleh bekerja bila saya nak dan bayarannya lebih tinggi kerana bukan gaji bulanan. Kedua juga training of nurses. Selepas COVID ni kita lihat sebenarnya ibu bapa terutamanya, walaupun mungkin individu tu berminat nak jadi profession nursing, tapi ibu bapa berasa jangan masuk nursing. Apa terjadi masa COVID dan sebenarnya tak nak anak dia mengalami perkara dengan frontline lah. Juga menjadi masalah di mana kemasukan untuk jurusan jururawat di universiti dan di college menurun. Dan saya rasa kerana itu baru-baru ni ada perubahan dalam entry requirement untuk nurses. Ini just a small joke lah in that sense. Sebelum ni kita ada kata lah, because our nurses are so marketable, we should not teach them to speak in English lah. Then dia tak boleh keluar. It's a joke lah kan. But truly what Datuk said, memang they are very marketable. Baru-baru ni kita dengar daripada Singapura dia sanggup hantar transport ke Johor, free of charge. Maksudnya duduk kat Johor, you are earning in $, tapi bertempat di Johor, dia hantar transport, ambil setiap hari dan sebagainya. Jadi usaha daripada negara luar, memang mereka nak dapatkan nurse kita. And kita cuba dapat nursing daripada negara lain. Mungkin that can bring down a little bit of a cost. Waktu KJ jadi menteri, saya pergi pejabat dia berkali-kali. Tetapi sampai sekarang, the uptake and the process of bringing them is so difficult, too slow. My nurses will leave. So we try our best seberapa banyak yang boleh. Maybe we find another way to reduce the manpower issue, but it's not happening.
Manpower dari segi staff cost, just nak bagi penjelasan, mungkin boleh confirm ke tidak, adalah lebih kurang 30% daripada pendapatan, daripada revenue. I think direct cost plus staff cost about 60% kan. Correct. So itu memang susah nak ubah lah. Suka. Those are fixed items basically. Dan kalau kita ambil contoh dengan Singapore, dia punya cost structure Singapore untuk staff cost dia di perkhidmatan kesihatan adalah 42%, kita 34%. So di situ kita boleh nampak perbezaan. That means, even without the currency exchange, their staff cost is higher. They're paying more. So itu mungkin boleh memberi sedikit penjelasan lah kepada orang ramai, the cost structure that you are facing. But anyway, coming back to some structural issues, just to round up the discussion, unless you have anything else on just the cost maybe structure. One more. Saya rasa the biggest structural issue KJ ialah tahap kesihatan rakyat Malaysia sendiri. Dan ini yang mungkin kita kena bincang, sama ada Dr. Kuljit dan Encik Anwar adalah orang yang terbaik pun mesti ada pandangan. Walaupun sebagai pemain hospital swasta, melihat sendiri, boleh tak confirm bahawa memang ada lebih banyak claim oleh rakyat Malaysia, pengguna-pengguna dalam hospital swasta ni, dan agaknya apa yang boleh pihak hospital swasta beri pesanan. Walaupun ni mungkin nampak konflik sikit sebab orang yang sakit pergi hospital, itulah keuntungan hospital. Tapi anda sebagai manusia dan rakyat Malaysia melihat sendiri apa yang boleh kita buat untuk ubah trend ini. I remember Dr. Kuljit, he was not happy with my answer one. Somebody asked me, what is your ideal hospital? Waktu saya Menteri Kesihatan, saya kata empty hospital. He looked at me one kind. Empty hospital means people are not sick lah. Correct. That's my point. Now, I think again, this view is a bit macam it's a myth. People think that the claim banyak because the Malaysians love to go and get themselves admitted in the hospital and then they have claims. So I think it's a bit of a myth. That I don't think it is that way, because right now, for strange reasons, saya tak boleh explain kenapa selepas pandemik kita mendapati ramai patient yang sakit dengan kes-kes yang teruk. Kalau pneumonia pada zaman dulu, pneumonia saja, tapi dia come with bad pneumonia. Literally medically bad pneumonia. And even kalau kena dengue pun teruk-teruk sampai yang mati. So we can see the disease trend, not just in hospital swasta, even from my colleagues from KKM, they're beginning to see even slight increase of some cancers, which they cannot explain. So if you come to a private hospital, most of the patients you see in the ER, they're genuinely sick. Dia bukan datang untuk mempergunakan dia punya kad, tidak. They are genuinely sick and they need admission, they need treatment. And we have all that data. This myth will always be chained out and say that, I don't really think, especially with the current generation of people, they are more, nobody finds being in a hospital is cool. Yeah, I think mungkin Datuk Kuljit, I didn't explain well. I completely agree with you. Soalan saya adalah tahap kesihatan itu sendiri. So people are getting sicker. Yeah. So maybe any thoughts on why that is? Yeah. So I think like you said, the data ni memang mungkin dua perkara saya nak jelaskan. Satu, kebelakangnya yang angka yang selalu di repeat lah, 12%, 12.6% inflation ni sebenarnya ada dua komponen dalam angka ni. Satu adalah peningkatan cost item. Maknanya dulu harga RM1, sekarang RM1.06. So actually the inflation harga tu adalah 6%. 6 hingga 7% daripada 12% tu. Bakinya sebenarnya adalah peningkatan dalam claims. Benar ya. The increase in claims kat Malaysia ni selepas COVID memang agak tinggi. Ya. Bukan nak katakan hanya di Malaysia lah, ya. Tapi kita antara yang tinggi. And NCDs obviously we see both kat KKM dan juga di private hospital, jumlah pesakit yang datang dengan NCD ni terlalu tinggi, ya. Mungkin jadi masalahnya, and I'm sure KJ, if I remember when you were minister, you were talking about kita harus memberikan lebih tumpuan kepada prevention. Ya. Jadi kalau tak silap, pada masa ni daripada jumlah budget untuk KKM, cuma 6 atau 7% adalah yang digunakan untuk preventif. Ya. The rest is curative. Ya. Business hospital ni curative.
kita walaupun kita nak terlibat dengan preventive ni, sebenarnya again tidak ada insentif yang that's not your business. That's not our business. Tidak ada insentif untuk kami membuat sama ada daripada pihak kerajaan ataupun swasta dan sebagainya. Jadi memang menjadi masalah di mana lifestyle kita ni tidak has been getting worse lah kan. Kita tidak memberikan tumpuan yang ini. Soalan terakhir berkenaan dengan pricing, harga, sebelum kita pergi kepada isu yang lebih besar, isu yang lebih fundamental. DRG, Diagnostic Related Group. Perbincangan ini dah mula sewaktu saya berada di KKM. Dengan mudah untuk pendengar dan juga penonton, correct me if I'm wrong Dr. Kuljit, DRG adalah satu sistem penilaian, pricing, di mana procedure itu dikategorikan kepada beberapa kelompok dan harga purata dikeluarkan untuk procedure tersebut berdasarkan kepada outcome tertentu. Berbanding dengan line item lah, berbanding kepada consultant fee, lepas tu peralatan ni, perkakas ini, ubat-ubatan ni dan sebagainya. Tetapi contohnya kalau Syahril pergi untuk mendapat pembedahan ortopedik for instance, dia dah memang ada DRG, this is how much you are expected to pay untuk procedure macam ni berdasarkan kepada data yang telah pun di crunch, dan inilah purata yang nak dibayarkan. Dia sebut waktu PM jawab, saya pun dulu sebut DRG adalah the way forward untuk memastikan bahawa harga yang adil. Orang pun tahu, saya pergi untuk for instance untuk dapat stand, saya tahu ini harga yang patut dan harga benchmark di seluruh industri. Adakah ini way forward? So DRG secara konsep is the right tool. Tetapi kalau tengok di dunia, all over the world, tidak ada sistem perubatan yang menggunakan DRG untuk swasta. What I mean by swasta, it means completely private. So, DRG selalu digunakan di negara-negara di mana dia menggunakan untuk kesihatan awam supaya dia boleh calculate the cost so that they get a budget from the government. Now, if you look at all the countries in the world, kerana I'm also the president of the Asian Hospital Federation in Asia, dan kebanyakan rakan-rakan saya daripada negara lain telah mula dengan DRG, tapi sekarang they are actually moving away from DRG because there are other certain component that it doesn't cover incomplete. Particularly kalau it is purely private. Because I give you an example to make it easy. Sekiranya satu rawatan meant to be X amount for 2 days or 3 days, it is all calculated. Tetapi medical science is such that one person, another person may not be the same. What happens, there is a complication or this one particular patient memerlukan 1 or 2 hari lebih. Mungkin dari segi kesihatan dia, dari segi dia punya makeup of his body memerlukan a little bit more observation. Then the DRG will collapse. Whereas kalau you gunakan DRG dekat kerajaan, it's okay. Because then, there is, it is just a calculation so that it can be segmentalized. Now, in my view, DRG will work off not just like this over 1 year, 2 years. It has to be done mainly by the government first for the first about 10 years. Weh, lama tu. Yeah, because you need the data. PM kata dalam setahun 2. So that's worrying. That's worrying because you need to have real data to be put into the DRG. And it has to run to show its effectiveness. Seperti mana negara-negara lain telah buat. They took time with a lot of data to put into the system so that you find the benefit of DRG. As I say, the DRG is a very good tool, but you need the correct data with the correct costing that is added into the data. Otherwise, it will be a failure. I mean, this is what we have got from other countries that they have looked into it. So we're not against it. Tetapi, it has to be done in a systematic way, but it takes time to have an effective DRG. Saya buat penambahan sikit. I think for APHM ni kami menyokong saranan kerajaan untuk meneliti bagaimana DRG boleh digunakan. We support it. Industry statement. We support it. Meneliti. Tapi macam Datuk katakan, if you look at our neighbouring countries, Thailand, Indonesia dan sebagainya, DRG ni digunakan di mana ada National Healthcare Scheme, supaya kerajaan ada cara untuk membayar perkhidmatan yang dibeli daripada hospital swasta. Itu sebenarnya fungsi DRG. Ya. Apa bezanya kalau kerajaan bayar ni outsource dengan patient sendiri bayar? You are calculating the same procedure after all.
Benar, tapi ada sedikit perbezaan. KJ, if I can mungkin bagi contoh lah. Saya tak nak katakan negara mana ya. Jadi DRG ni kerana mereka cuba mendapatkan satu harga, tapi ada perbezaan lah ikut komorbiditi penyakit dan sebagainya. That's fine. DRG plus lah. Dia ada band. Tapi kerana perkhidmatan tu dibeli oleh kerajaan, yalah dia tidak boleh nak cover semua. Benar. Jadi ada negara yang ada menjadi masalah. Saya bagi contoh di mana mungkin harga yang ditetapkan pesakit yang datang yang ada blockage mungkin memerlukan ada 2 atau 3 vessel yang ada blockage, memerlukan katakan 3 stand. Tapi kerana harga yang ditetapkan sebenarnya menjadi satu harga yang mana okey, untuk masukkan 1 stand boleh. Kalau 2 stand, hospital dah rugi. Jadi hospital dengan doktor tidak akan memasukkan 2 stand kerana memang rugi. Jadi dia masukkan 1 stand saja. Kemudian pesakit tu yang sebenarnya perlukan 3. Lepas 3 atau 6 bulan, bila dia punya dah reset balik polisi dia tu, akan datang balik untuk stand kedua. Lepas 3 bulan datang untuk, jadi menjadi 3 admission, harganya sebenarnya lebih tinggi daripada 1 admission dan tapi masukkan 3 stand. Tapi itu mungkin kesilapan penetapan harga. Benar bukan sekali. Kesilapan konsep dia. Benar. So seperti yang Datuk katakan, you boleh ada ban, you know. Correct. So it is a good tool. Memang satu alat yang atau konsep yang baik ya. Yang kami risau sebenarnya di mana Datuk katakan kita perlukan data adalah supaya penetapan tu menjadi satu penetapan harga yang tepat. Kalau kita lihat DRG ni dimulakan di USA dalam tahun 70-an, akhir tahun 70-an 80-an. Mereka juga pilot DRG ni untuk 4 tahun sebelum menjadi satu national payment scheme, yang itu juga untuk Medicare, Medicaid yang dibayar oleh kerajaan Amerika, bukan bayaran out of pocket ataupun sebagainya. Saya harap going forward, pandangan saya lah, dapat disegerakan sebab conceptually saya rasa benda ni adalah tool yang terbaik lah. Tapi saya faham kekangan, tapi saya harap tidaklah sampai 10 tahun. Dan mungkin industri juga kena faham bahawa pricing model ini tidak akan merugikan sangat hospital-hospital. I think the concern amongst the private hospital groups when the DRG was announced, you should have seen the stock price, IHH stock price, KPJ stock price, all affected. Speaking of stock prices, I'm not looking at stock prices, but rather ada satu cadangan, dan saya tahu APHM akan berdepan dengan PAC. Salah seorang ahli PAC, sahabat saya juga ahli Parlimen Bayan Baru, saudara Yang Berhormat Sim Si Sin. I think he's been robustly engaging APHM. Ni balik kepada soal the philosophical argument here. Dia kata kerajaan harus pertimbangkan supaya syarikat hospital swasta, private hospital groups such as IHH, KPJ, those who are listed, tak dibenarkan untuk disenaraikan supaya dapat mengurangkan profit driven healthcare, dan dia cadangkan supaya sovereign wealth fund seperti Khazanah, EPF, even KPRG I suppose, delist these private hospitals so that they are fully nationalised lah, fully owned by sama ada the sovereign wealth fund ataupun the state wealth fund. Add anything? No, I have a view, but saya nak mengingatkan. Dia kata South Korea, dia kata they ban hospitals from going public for instance. I can only say this, it's an opinion, tetapi kalau you ask around people who are into this business, it is not that simple. It is put it in a very simplistic way. But we can agree from where he's coming from, and I know what his thinking is, which is quite noble in his point of view. Tapi I'm not an economist, I'm a doctor. But if you ask economists, the people who understand this, their pendapat is very, very different, because in Malaysia we have quite matured in this. What I'm trying to say, we have gone very far. Dah lama lah di sistem DUI. Yes. So we really need to understand. I'm ignorant of the fact being a medical guy, but if you really ask people who the depth of economy, they briefly told me there is something a very far-fetched idea. Yeah, this is just I'm saying from what I hear. Again, Anwar, sebagai operator hospital lah, saya bukan pelabur sebagai kita manage hospital. Mungkin pertama sekali, whether public listed or private, there is no guarantee who makes more profits. Kalau kita lihat syarikat-syarikat, kalau ada group nak beli hospital yang mungkin tidak public listed, tidak semestinya keuntungan dia atau tahap keuntungan dia kurang daripada hospital yang public listed.
pada pendapat saya kalau public listed ni sebenarnya the scrutiny saya kan, kita ada audit, kita dapat lihat sebenarnya keuntungan hospital ni berapa. Kalau dia tidak public listed, kita tidak tahu, mungkin keuntungannya lebih banyak 20-30%. Itu salah satu. Yang kedua, sebenarnya saya rasa ini juga persoalan untuk kerajaan lah. I mean, Khazanah, EPF, dia dah invest. Baru-baru ni EPF announce 6+%, kita rasa puas hati lah, kita punya duit dalam EPF. Jadi kembali kepada pertanyaan awal tadi, permulaan kita perbincangan tadi, apakah tahap keuntungan yang munasabah untuk hospital swasta? Adakah 10-11% munasabah atau tidak? I think that's the more fundamental question. Whether it's public listed atau tidak, itu sebenarnya policy lah kan. Tak semestinya satu atau yang lagi satu tu lebih baik untuk negara kita. What are your thoughts as an investor? Agent first. Okay. Saya rasa banyak yang saya setuju dengan apa Encik Anwar kata, dan saya nak tambah satu lagi. Kalau kita letak nationalize lah, maknanya sovereign wealth fund kita, khazanah kita kena not ambil. For profit, set up as a trust owned by a sovereign wealth fund. That's I think what SIM wants. Yang YBC cuba cadangkan lah, maka dia poin-poin yang Encik Anwar sebut tu tak relevan sebab dia masuk kepada entiti dikuasai oleh kerajaan kan, tapi dia bawa masalah yang lain. Satu macam Encik Anwar kata dari segi pulangan, okey lah, pulangan KWSP dan sebagainya contoh, tapi kalau kita tolak tepi yang itu pun, dia masih lagi menambah beban kepada satu sistem kesihatan yang sendiri perlu diperbetulkan. Sebab kalau sistem KKM pun KJ dia lebih tahu hal ni sudah dibebani, kita tambah pula satu cost structure. Apa yang kita perlu semak adalah structure cost itu sendirilah, untuk membuat langkah-langkah lain tanpa menyemak the cost structure, which is what we were trying to do in this conversation, sedikit sebanyak, dan membuat perkara-perkara yang berani untuk memperbetulkan cost structure itu, dan keupayaan rakyat untuk membayar ataupun insurans untuk membayar, itu yang perlu menjadi fokus. Benda lain saya rasa saya khawatir menjadi distraction je. Soalan Cepu Mas, saya minta dalam kertas putih perbelanjaan untuk kesihatan awam, public healthcare, not private healthcare, naik daripada 2.6% GDP KDNK kepada 5%. Kalau itu berlaku, banyak lagi hospital awam, banyak lagi pakar yang kita boleh kekal di sistem perkhidmatan awam. Adakah itu senario yang tak diingini oleh APHM, sebab then you lose your business? Tak. Kalau you tanya pendapat saya, I serve dalam tiga sectors. KKM, I served in a university hospital, now swasta, private. I got experience in all sectors. And I think the most important thing is a robust public healthcare system. With the robust public healthcare system, saya rasa lah, we will not have this problem that this small percentage of patients who are now actually trying to get private healthcare and they cannot afford. Itu masalahnya. Tapi I can tell you, kebanyakan pesakit, I don't know whether Anwar will agree with me, kebanyakan pesakit datang ke swasta, tidak ada masalah. They can afford to pay. Because I can say in my hospital also, we can see there are patients who are waiting for a bed. Sometimes KJ, if you come to my hospital, it looks like government hospital. They're actually waiting on a wheelchair and a trolley. And it's a private hospital. But this patient ada kemampuan. They can pay. And the ones who can't pay is a small percentage. And that's where, in my opinion, that's where the highest noise comes from. Now, if public healthcare is accessible, and as you what you said is about 5%, and you can retain people in the thing, I think we are okay. We are okay. We would treat people who are looking for treatment with us. And we feel bad. As a doctor, I feel bad. I've got a patient depan saya yang tidak mampu, but he has come with teary eyes and wants treatment because he cannot be treated. And we feel very bad. And most doctors, sometimes we just take off our fees because the patient tells us, kepada kita, I came here because of you. This is the emotional part that people do not know. And we do that. And I can also tell there are a lot of private hospitals sometimes try the level best to do a CSR for some of these patients who really need help. And I can tell you a quick example. We do this Protect Health, when they send patients to it. And I'll be very honest that sometimes the cost that is paid is not actually covering anything on our side. And Protect Health ni, untuk makluman, adalah outsourcing daripada kerajaan kepada hospital swasta untuk prosedur-prosedur yang mungkin tak dapat dibuat dengan segera di hospital awam. So we take those patients, kita ambil pesakit tersebut, tapi kos yang dibayar tidak mencukupi sebenarnya. Tetapi private hospital kita absorb.
This is CSR. And kita faham the problem the kerajaan ada because of the budget they have is about 3%. How much is it? 3% or less than? It's not enough. But we actually absorb most of our hospital. We absorb. But this is something the rakyat, the politicians, I must say this, they don't see this, they don't acknowledge. Jangan macam tu. Kita pun dulu politician. Ya. No, but I will be honest. Yeah. I'm emotional about it because we do this. And when we do this, that part of it is not seen. Yeah. So I'm just trying to put the whole thing in perspective. Anwar? I think certainly sebagai rakyat Malaysia memang kita mengharapkanlah kerajaan akan meningkatkan bajet untuk perkhidmatan kesihatan awam. But even as private hospitals, kita mengalami-alamikan. I think salah satu masalah macam Datuk katakan, kita mungkin tidak ada, we never intended for private healthcare ni menjadi, kalau kita lihat Health Facts tahun 2024, mengikut angka daripada Health Facts, 40% daripada admission is now in private sector. I don't think we intended for private sector to be so big. But now it's too big to fail. Menjadi masalah juga. Ya? Dan kerana itu saya rasa antara bank negara, MOH, premium insurance dan sebagainya, kerana perkhidmatan swasta sekarang menjadi terlalu relevant. Almost. Right? That kalau ada masalah, premium terlalu tinggi, orang tak bayar premium dan tak dapat datang ke hospital swasta, menjadi masalah kepada hospital kerajaan ataupun kepada kerajaan sendiri. So kita mengalu-alukan kalau bajet ditingkatkan dan perkhidmatan swasta, perkhidmatan daripada kerajaan sendiri, KKM dan sebagainya, dapat membantu sebanyak mana rakyat Malaysia yang mungkin. And my soalan which I sometimes ask to the government stakeholders is, without private hospitals, let's say you may have a scenario like some parts of the world is only public, you close down every private hospital, can the government cope? That's my question. Can the government absorb the 40% overnight or over the next few years? Will that be a solution? Will it be good? Can the government do it? Itu soalan saya. Sir, last thoughts? Nothing. I think cuma nak cakap terima kasih kepada I got one thing to add. Yeah, sure. Yeah, right now, what's happening? Yeah, I wanted to end by saying what's happening now. With all solutions, with all this, we have come up with solution. Okay. We have already, we are working very closely with the Minister of Health. Dr. Seri Zulkifli is very good, very cooperative with us, and he is actually very concerned about the private healthcare, and he is making a lot of efforts to work, and we are have a similar effort with him. Are you talking to MOF also? That's important. And we just spoke to the Minister of Finance too. Yeah. Yesterday. Okay. And last week we spoke to the Bank Negara governor himself, and we have given them the assurance that we will sit together with all three of them, MOF, MOH, Bank Negara, together with our insurance partners. We call them our partners. Liam and PM. And strategize together to find a solution that will benefit the people. At the same time, to make sure that it is sustainable for the insurer and also sustainable to the private healthcare. And both the ministers are very happy that this solution is going to happen. Bila agaknya pengumuman ni akan dibuat? Before Hari Raya Puasa. That's the promise. That we are willing to meet tomorrow, but you know they have to find the date and time for all parties to sit. But that is something is very positive, and I'm saying that we are very excited that we are able to sit together now, and the government is very supportive. The Minister of Finance is very supportive. The Minister of Health is very supportive, and they're very keen. And we are ever willing. From the private hospital, we're ever willing to come out with solutions, tetapi sitting up together in a very friendly, cordial manner, and as I always say, to the benefit of our patient. That's the most important thing. You can do whatever other business is different, they are clients. Here we're talking about patient. So it's different. It's not clients. It's not pelanggan. This is patients. I always tell my doctors, you're treating a patient, not a client. Terima kasih anda telah dengar buat kali pertama di KS satu pengumuman yang bakal dibuat hasil daripada perbincangan antara APHM, Liam, PM iaitu Persatuan Insurans bersama dengan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, Menteri Kesihatan, dan juga Datuk Seri Amir Hamzah Azizan, Menteri Kewangan kedua, tentang penyelesaian yang bakal dibuat insya-Allah sebelum
hari raya nanti berkenaan dengan isu inflasi, perkhidmatan kesihatan di hospital swasta dan sebagainya. Thank you so much. Terima kasih kepada Datuk Dr. Kuljit, kepada Encik Anwar kerana tampil hari ini. Kita sangat-sangat berterima kasih dan menghargai masa dan juga pandangan anda. Dan secara peribadi, Datuk Dr. Kuljit, terima kasih kepada Datuk dan juga kepada APHM kerana banyak membantu saya waktu saya di Kementerian Kesihatan Malaysia. Saya tak tahu berapa ramai yang tahu peranan yang dimainkan oleh hospital swasta sewaktu COVID. Kita berdepan dengan keadaan di mana hospital-hospital awam kita sangat-sangat syarat dengan pesakit, dengan patient, dan kita telah pun melaksanakan program yang dikenali sebagai decanting program, iaitu pesakit-pesakit non-COVID dihantar ke hospital swasta dan diambil alih dengan kos yang sangat rendah. Itu antara sumbangan hospital swasta Malaysia. Saya nak maklum kepada rakyat Malaysia waktu COVID. They did it at very low cost. I'm sure they incurred a loss, but that was all about whole of society, everyone coming together. So for that and also other many discussions that we had, thank you from my experience at KKM, dan terima kasih kerana bersama dengan kita di KS. Thank you. Terima kasih.